dua hal apa tidak pusing pusing kan ini cari tak biasa ramai pekan ini dulu lama sekali ya mak aku kue kat Bukit Tiga cari benda makan kat Polo ni ada kedai Sleman tu di jalan ramai orang pakai senang ok jom. Kau melenggang hak mana? Dia hak bulat tu. Oh tu, makan lah tu. Oh, kedai kat sana. Oh. Bungkui ya, bungkui. Bungkui, bungkui. Ya? Beri satu lah. Nak asok tu. Satu. Bagi dua boleh lah, bagi dua. Ha, bagi dua. Saya rakam video lah. Saya rakam video lah. Tu bang, kuah dia. Oh, dia makan kuah santan. Saya rasa kedah lah, luar halus tak. Ah, ni makan kuah. Ah, okey. Kuah. Lama tak jumpa. Saya on the way balik Kuala Lumpur. Tunggu apa? Orang lepas malam balik ramai-ramai, hari ni baru nak balik. Malam jam teruk kawan saya cakap pun. Eh tak, saya daripada Ipoh. Ah, saya dah kerja kat Ipoh. Di Ipoh hari Jumaat ni tu semalam baru habis saja. Saya tak nak masukkan kolok kubur. Nak masuk? Tak nak masuk. Lalu ke tepi tu pernah lalu ke tepi jalan pasar kan? Oh, nak mana naik sepeda? Eh tak, saya nak balik daripada Kalumpang dulu ada lalu tapi bukan tak masukkan kolok kubur pun. Ah, tak masuk dalam ni. Barang besar lah Ipoh kat kan? Haa haa. Jalan kaya kira lah. Haa, jalan dalam. Kalau orang tak ada hal nak masuk kalau burung ni biasa orang tak masuk. Haa, itulah sebab dia ke dalam kan. Dia pasal masuk. Haa, dia dalam. Masuk dalam sebab dia bukan tepi jalan tu. Tadi saya pergi sampai tadi, saya nampak ke satu lekat ke dua saya semayang kat tu lho. Saya ingat pekan dia dalam masjid atas kot tu, saya pusat eh tu camp apa lah. Oh, betul lah. Tadi saya masuk kat sini pun saya tanya adik tu, dia bawa kereta kata kat mana abang nak makan ni, saya tak jumpa pekan. Dia kata masuk ke kiri lepas traffic light tu kan. Oh, orang sikit kira baru nampak. Dia kata terus tu dia kata pergi Bukit Fraser dia kata. Oh, okay. Ramai orang tu naik ni bang? Eh? Ramai orang tu pergi Bukit Fraser? Bukit Fraser sekarang ni ramai kat orang. Yeah. Orang datang ni hancung lah. Tapi dia ada time dia kan, naik kan, naik turun. Eh tak, sekarang tak ada. Sekarang satu naik, satu turun. Dah jalan, dah ada dua hala dah. Oh, bukan macam dulu. Ya, dulu jalan naik, jalan turun sama kan. Haa, haa. Sekarang tak ada. Sekarang oh, naik jalan, lain, turun lain? Haa, turun lain. Oh. Naik 8 km, turun 10 km. Mana turun ikut situ juga ke, tempat lain? Turun situ juga, sama juga. Tapi ikut jalan lain lah. Haa. Haa, dia itu jalan baru tu, jalan baru tu. Itu kata orang rumah kata nak pergi dah kata ish jalan naik ni satu eh. Kita dia ingat dulu macam satu tu lah. Ha, dulu memang satu jam kan. Ha ha ha. Sejam naik sejam tu. Ha, dia bagi lepas macam tu. Sekarang dah boleh naik bebas. Oh. Cuma tu je lah. Dia turun naik lalu. Turun naik lalu. Sama lah. Oh. Boleh main lain kali. Dulu ya kita kena tunggu satu jam. Ada kita datang awal. Ah, dah. Ha, ha. Dulu masa kecil saya ingat masa tu arwah ayah saya ramai-ramai. Eh. Naik van dulu. Tunggu nak tunggu. Tak tahu pula kata ada jalan turun. Eh. Lain dia buat lain. Eh, lama dah. Ya. Yeah. Saya tak tahu. Saya duk ingat dulu duk dalam kepala saya duk ingat naik turun tu sama. Sama jalan naik. Ha. Lama dah.
Si boleh ha bawa dia main ni. Dekat-dekat. Naik malam pun dah boleh datang. Oh boleh eh? Dah tak, orang kata tak risau lah. Oh. Malam.